Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wabak. Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada petang yang berbahagia ini kita masih diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghirup udara kurniaan Allah dalam bulan Ramadan Al-Mubarak 1442, yang mana tidak semua manusia, tidak semua kaum muslimin dan muslimat diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada dalam bulan Ramadan seperti mana kita berada sekarang. Justru itu menuntut kepada kita untuk bersyukur di atas nikmat ini, yang mana ia merupakan perkara yang diinginkan oleh ramai para muslimin dan muslimat, sehingga diriwayatkan bahawa para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa 6 bulan awal daripada bulan Ramadan untuk diberikan nikmat berada dalam bulan ini. Allahumma balighna Ramadan. Jadi seperti mana tahun lepas, pada tahun ini Persatuan Ulama Malaysia mengadakan acara Tazkirah Ramadan musim kedua, yang mana ia merupakan acara tahunan insya-Allah. Dan pada acara ini insya-Allah kita akan cuba untuk ingat memperingati watawasaw bis sabri watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr, insyaallah, dengan saling tazkirah mentazkirah, saling ingat mengingatkan, kita akan mendapat manfaat. Tanfa'ul mu'minin, fadzakir wa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Baik, sidang penonton Tazkirah Ramadan musim kedua yang dirahmati Allah sekalian, apa khabar semua? Moga sidang penonton sekalian berada dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Namun seperti mana kita semua tahu, sekarang kita berada dalam satu masa yang agak sempit. Ada di kalangan kita yang kehilangan pekerjaan sebelum ini, mungkin juga sekarang. Ada dalam kalangan kita ini yang mungkin kurang pendapatannya disebabkan oleh wabak ataupun pandemik corona COVID-19 ini, yang memberi kesan kepada ramai umat Islam. Sungguh pun begitu, kita jangan hanya tengok kepada kesukaran yang menempa diri kita. Dalam masa yang sama kita tengok kepada golongan yang mendapat nikmat, masih tak ada apa-apa terkesan dengan pandemik ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Hadis riwayat Tirmizi. Hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pandanglah, lihatlah kepada golongan ataupun mereka yang berada di bawah kamu. Di bawah bagaimana Di bawah dari segi mungkin kesenangan hidup, ataupun mungkin nikmat lebih rendah daripada kita.
wala tanzuru ila man fawqakum. Janganlah kamu melihat kepada golongan ataupun orang yang lebih daripada kamu, yang lebih tinggi daripada kamu. Mungkin dari segi kedudukan, dari segi nikmat, dari segi kesenangan. Ya. Kerana apa ya Rasulullah kena buat macam tu? Rasulullah sebut, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ya. Dalam bulan Ramadan ni, ya, orang lain kita nampak boleh pergi ke bazar Ramadan walaupun ya, ada SOP yang ketat, ya. Tetapi kita ni nak pergi pun sukar. Ya. Jangan pandang kepada orang macam tu, Nabi kata. Ya. Pandang kepada orang yang memang makan pun susah. Jangankan nak pergi bazar Ramadan, ya, untuk makan yang membolehkan mereka hidup pun sukar. Jadi dengan cara itu Nabi kata, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Perbuatan kamu itu, iaitu tidak pandang yang ke atas tapi pandang ke bawah, akan lebih menjadikan kamu, ya, tidak memandang hina, tidak memperkecilkan nikmat Allah yang Allah telah kurniakan kepada kamu. Ya, ini merupakan pesan Nabi dalam hadis yang sahih, riwayat Imam Tirmizi. Ada satu lagi hadis Nabi mengajar kita dalam konteks yang sama. Nabi bersabda, "Idza nadhara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mal wal khalq falyanzur ila man huwa asfala minkum." Hadis ini juga sahih. Ya. Sekiranya kamu rasa terkesan, ya, ada di kalangan kamu ini rasa terkesan, ya, dengan nikmat, ya, orang yang lebih tinggi daripada kamu, kamu terlihat orang yang lebih tinggi dari kamu dari segi harta, dari segi kecantikan, mungkin tubuh badan dan sebagainya, kamu rasa terkesan, ya, maka Nabi menyarankan kepada kita, falyanzur ila man huwa asfala minkum, atau ila man huwa asfala minhu, ya, maka hendaklah kamu melihat kepada, ya, orang yang lebih rendah daripada orang tersebut, orang yang tinggi tadi, ya. Sebab apa? Sebab itulah yang bila mana kita pandang orang yang lebih tinggi daripada kita dari segi nikmat, dari segi kesenangan, dari segi keamanan, ya, kita rasa apa yang ada pada ketika ini tak cukup. Ya, nikmat yang Allah berikan kepada kita ini, kita rasa tak ada apa-apa. Tetapi sebaliknya, sekiranya kita memandang kepada saudara-saudara kita, bahkan kepada manusia lain yang ditimpa kesukaran, ya, yang nak makan pun tak cukup, yang kebuluran, yang tidak ada keamanan di negara mereka, maka kita akan merasa nikmat keamanan, nikmat makanan, nikmat kesenangan walaupun sikit yang kita ada, kita akan menghargai nikmat itu. Kita tak pandang leceh, tak pandang kecil, ya, tak pandang hina nikmat tersebut walaupun kecil ada pada kita. Para penonton Tazkirah Ramadan yang dirahmati Allah sekalian, jadi bertitik tolak daripada dua hadis tersebut, ya, saya nak mengajak para penonton sekalian untuk, ya, merenung, ya, satu tajuk yang bagi saya penting sebagai seorang umat Islam, ya, iaitulah Ramadan dan peduli isu ummah. Ya, kita para penonton sekalian mungkin tak kiralah apa keadaan kita, senang ke susah ke, kita akan rasa seronok berada di bulan Ramadan. Ya, itu merupakan satu nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita yang sempat paling kurang menonton Tazkirah Ramadan musim kedua ini. Ya. Tetapi kita kena ingat, dalam masa kita seronok, ya, berada dalam bulan Ramadan ini, ya, beribadah, ya, dan sebagainya, saudara-saudara se-Islam kita, saudara-saudara seiman kita
di pelbagai negara ya di dunia ini ya tidak sama macam kita. Ya, tidak sama macam kita. Ya, ada dalam kalangan mereka yang mungkin mati. Ada dalam kalangan mereka yang mungkin ya tidak bertemu makanan yang sesuai untuk hidup. Bahkan ada yang mungkin kebuluran. Ya, tidak ada makanan. Ya. Jadi Rasulullah SAW telah bersabda berkaitan dengan perkara ini, kata ataupun sabda baginda, "Man lam yahtam bi umuril muslimin ataupun bi amril muslimin falaisa minhum." Barang siapa yang tidak mengambil berat tentang hal ehwal umat Islam, hal ehwal kaum muslimin dan muslimat, maka bukanlah ia dalam kalangan mereka. Ya, wal iyadzubillah. Sungguh pun hadis ini dikatakan dhaif ya oleh sebilangan ulama, tetapi kalau kita pandang kepada beberapa hadis yang lain, kita dapati maknanya boleh diterima ya, boleh diterima. Cuba kita tengok hadis ya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari ya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ya, tidak beriman seseorang dari kalangan kamu sehinggalah ia menyayangi saudaranya seperti mana ia menyayangi dirinya. Ya, tidak beriman. Kalau hadis yang awal tadi, falaisa minhum, bukan dari kalangan mereka. Dalam hadis ini lebih jelas Rasulullah SAW sebut, la yu'minu ahadukum, tidak beriman. Ini hadis yang sahih. Ya. Jadi kita kena tanya diri kita, ya, berimankah aku dalam keadaan aku tidak terfikir pun sebelum ini, ya, saudara-saudaraku yang berada di Palestin, ya, saudara-saudaraku yang berada di mungkin kem-kem pelarian, ya, saudara-saudara kita Rohingya di kem pelarian yang banyak ya di Bangladesh dan sebagainya ya. Adakah aku beriman sedangkan dalam masa yang sama aku langsung tidak terfikir ya saudara-saudara Islamku yang berada di Xinjiang, di Turkistan Timur, ya, iaitulah etnik Uyghur, orang Turki, ya. Berimankah aku, ya, dalam keadaan aku tidak berfikir langsung, ya, saudara-saudaraku di Afghanistan, ya, yang, ya, walaupun ada perundingan damai ya di antara pihak Taliban dan juga kerajaan di Afghanistan, ya, dinaungi oleh Amerika dan Qatar, ya, tetapi ada yang mati, ya, tidak berapa dahulu ya, disebab pengeboman dan sebagainya. Kalau nak sebut ya panjang sangat senarainya tuan-tuan dan puan-puan, para penonton sekalian, ya, tapi cukup ya sekadar itulah ya untuk masa yang singkat ini, ya, dalam sementara kita nak menunggu buka puasa pada petang ini, ya, kita cuba muhasabah diri kita, ya, cuba kita muhasabah diri kita, adakah kita beriman? Jadi kalau kita tak, ya, mengambil berat tentang ataupun tidak sayang kepada saudara kita seperti mana kita sayang diri kita sendiri, adakah kita tidak beriman? Tidak. Bukanlah ke tahap itu. Tidaklah kita akan menjadi kafir sekiranya kita tidak sampai ke tahap itu. Apa yang Rasulullah SAW maksudkan dengan sabda baginda la yu'minu ahadukum, tidak beriman
seseorang dari kalangan kamu ini adalah tidak beriman dengan keimanan yang sempurna. Ya, tidak beriman dengan keimanan yang sempurna. Jadi para penonton sekalian, ya, kita perlu memikirkan perkara ini walaupun kita seronok berada dalam bulan Ramadan. Kita cuba, ya, untuk mempraktikkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni hadis yang sangat masyhur, ya, yang sahih. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, dalam riwayat yang lain kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sairul jasadi bis-sahri wal humma. Ya, perumpamaan orang-orang yang beriman itu, ya, dari segi berkasih sayang, dari segi kasihan belas, ya, dari segi berkasih sayang, kasihan belas, ya, dan yang seumpama dengannya itu seperti satu jasad, ya, seperti jasad. Rasulullah sebut, ya, idza ishtaka minhu 'udwun, sekiranya salah satu daripada anggota jasad tersebut sakit, ishtaka, mengadu sakit, ya, tada'a lahu sairul jasadi bil sahri wal humma. Ini merupakan perkara yang biasa. Kalau kepala kita sakit, ya, ya, badan pun boleh jadi, ya, tak boleh tidur, ya, kemudian boleh jadi panas, ya, seluruh badan, ya. Begitulah syaknanya, pedulinya anggota-anggota badan satu sama lain. Begitulah juga umat Islam, ya, perlu peduli dengan, ya, anggota-anggota jasad mereka yang berada di Palestin, yang berada di Syria, yang berada di Yaman, yang berada di Afghanistan, yang berada di tempat-tempat yang lain. Kalau tidak, kata Nabi, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman, ya. Baik, kalau kita nak menelusuri sedikit, ya, berita-berita, ya, daripada saudara-saudara kita di tempat-tempat yang bergolak, antaranya Palestin, ya. Apa khabar Palestin sekarang, para penonton sekalian? Ya, Palestin berada dalam keadaan yang terutamanya Masjidil Aqsa dan juga umat Islam yang berada di Palestin secara umumnya berada dalam keadaan yang tidak, ya, baik, ya. Masjid Aqsa, ya, dalam keadaan yang mana, ya, golongan, ya, Zionis, ya, cuba untuk meruntuhkannya walaupun tak nampak secara zahir. Mereka, ya, membina, ya, binaan di bawah tapak Masjid Al-Aqsa. Mereka membina terowong dan membina tempat, ya, ibadat yang mereka sangka mereka sebut, ya, dan dijadikan tempat untuk dilawati oleh, ya, terutamanya untuk orang-orang Yahudi. Begitu juga saudara-saudara kita di Palestin, rumah mereka diruntuhkan, tanah-tanah mereka dirampas, bahkan disebut, ya, ada dalam kalangan mereka yang meruntuhkan rumah mereka sendiri. Pelik, kan? Sebab apa? Sebab sekiranya mereka tidak runtuhkan dan diruntuhkan oleh pihak kerajaan Zionis, mereka terpaksa membayar ganti rugi. Maaf, mereka terpaksa membayar, ya, upah untuk meruntuhkan rumah tersebut. Kenapa? Kerana, ya, keputusan mahkamah yang jahat, ya, dari kerajaan Zionis menyebabkan perkara itu berlaku. Ya. Apa khabar sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita di Syria? Ya, di Syria masih bermasalah, ya, di utara Syria terutamanya, ya, bahkan mungkin di selatan Syria juga, tapi di utara lebih, ya, masih tidak aman, ya, walaupun tentera Turki cuba untuk mengamankan di setengah kawasan di utara ataupun sempadan yang bersempadan dengan negara Turki, tetapi, ya, masih
tidak aman dan mereka pun memerlukan kepada bantuan, ya, untuk sama-sama berbuka puasa dan sebagainya. Apa khabar saudara-saudara kita di Yaman? Ya, Yaman, saudara-saudara kita, ya, dalam keadaan wabak corona ini, ya, mereka lebih mengutamakan perkara yang memungkinkan mereka untuk hidup, ya, makanan, ubatan dan sebagainya, ya, bermasalah, ya, disebabkan oleh orang-orang ataupun negara-negara tertentu bertelagah. Sahabat saudara kita, ya, di Yaman menerima, ya, kesukaran dan bencana. Ya, kalau kita nak sebut banyak lagi, ya, negara-negara lain yang perlu kita cakna, perlu kita peduli isu mereka. Justru apa yang sepatutnya kita perlu buat dengan isu yang ada ini, ya. Jadi para penonton sekalian, bersempena dengan bulan Ramadan ini, ya, kita perlu banyakkan doa untuk mereka, ya. Kita perlu berdoa kerana doa di bulan Ramadan ini, ya, mungkin berbeza daripada doa-doa, ya, di bulan-bulan yang lain. Apa tidaknya? Dalam Al-Quran, ya, Allah telah berfirman dalam ayat selepas ayat berkaitan dengan, ya, pensyariatan puasa di bulan Ramadan. Begitu juga hukum hakam, ayat-ayat berkaitan hukum hakam Ramadan diceritakan selepas ayat ini. Apakah ayatnya? Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton sekalian, Allah berfirman, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka beritahu kepada mereka, sesungguhnya aku, yakni Allah, sentiasa hampir kepada mereka. Aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka menyahut seruanku dengan mematuhi perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka menjadi baik serta betul. Para penonton sekalian, kita di bulan Ramadan ini insya-Allah, ya, mungkin disebabkan banyak sebab, ya, kita mungkin kurang terjebak dengan melakukan perkara yang tidak sepatutnya. Justru kualiti doa kita akan lebih baik, ya. Jadi doakanlah saudara-saudara seiman seislam kita di negara-negara yang bergolak tersebut agar Allah Subhanahu wa taala memberikan keamanan, ya, kepada negara-negara tersebut dan memenangkan Islam di sana. Ya. Yang kedua, kita perlu meningkatkan kesedaran diri, keluarga dan juga masyarakat tentang isu ini. Ya. Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minhum, walaupun hadis dhaif, ya. Jadi kita perlu mengikuti, ya, keadaan-keadaan saudara kita di negara-negara yang bergolak tersebut, ya. Sama ada melalui berita di televisyen, melalui berita-berita yang boleh kita baca di laman-laman sesawang, bahkan juga sekarang tak sukar untuk kita capai kepada maklumat-maklumat ini di YouTube contohnya. Bahkan mungkin ada, ya, seminar-seminar, webinar-webinar yang boleh kita, ya, sertai untuk kita mengambil tahu, cakna, peduli dengan isu ini. Begitu juga para penonton sekalian, ya, kita boleh menyumbang. Kita boleh menyalurkan sumbangan kepada mereka ini. Banyak, ya, organisasi-organisasi, ya, yang membantu untuk menyalurkan sumbangan-sumbangan kepada golongan-golongan yang terbabit. Antaranya Muslim Care, MAPIM, Aman Palestin, Aqsa Sharif dan banyak lagi sebenarnya. Boleh, ya, kita gunakan mereka untuk menyalurkan sumbangan kita kepada saudara-saudara kita yang hidup sukar sekarang ini. Bertepatan dengan bulan Ramadan ini, sebenarnya kita
sepatutnya lebih bersemangat untuk menyalurkan sumbangan. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW pernah disebut, ya, disebut oleh Ibnu Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Ya. Ibnu Abbas menceritakan bahawa Rasulullah SAW merupakan orang yang paling dermawan, ya, orang yang paling kuat berderma, ya, orang yang paling kuat memberi sumbangan kepada orang lain. Tetapi pada bulan Ramadan ia lebih bersemangat, lebih kuat menyumbang apabila Jibril bertemu dengan Rasulullah SAW. Seperti mana kita tahu, ya, Rasulullah SAW akan tadarus Al-Quran dengan Jibril di bulan Ramadan. Ya, jadi ketika itu berlaku di bulan Ramadan secara umumnya, ya, maka Rasulullah lebih kuat, ya, bersedekah, kuat, mengeluarkan sumbangan. Justru para penonton sekalian, marilah kita menyumbang, ya, pada bulan Ramadan ini sebanyak-banyaknya, ya, agar kita dapat membantu saudara-saudara kita yang tidak, ya, senasib dengan kita, yang lebih rendah daripada kita, ya, agar mereka juga boleh hidup dengan baik, ya, boleh memperjuangkan Islam, ya, boleh berbuka puasa paling kurang di bulan Ramadan ini dengan baik, ya, dan kita juga boleh mendapat pahala yang berganda-ganda dengan sumbangan kita tersebut. Jadi para penonton sekalian, ya, masa pun singkat. Jadi itulah, ya, yang saya ingin bawakan kepada para penonton sekalian, untuk kita senantiasa peduli dengan isu ummah walaupun kita berseronok-seronok, saya gunakan istilah seronok, di bulan Ramadan ini, kerana ia merupakan nikmat yang besar kepada mereka yang sempat dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di dalamnya. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan